Yang ni cantik tapi alah. Macam tak sesuai pula dengan gua. Dah siap? Hello? How are you? Hari ni Nina tak sihat. Get well soon lah. Thank you. Semoga cepat sembuh. Bos, okey bos. Bos, okey. Kabel dapat. Beli tukar terus. Tu barang sudah dapat. Bye bye. Eh? Bye bye pak. Ya kalau. Kereta-kereta jalan je. Okay, woman yang hui dia. Haman mai, haman mai nak ke casing. Lau ya hui ya. Starbucks. Lepas ni kita nak pergi Starbucks pula. Najah belanja. Apa pula nak belanja? Okay, sudah settle. Orang nak balik dah. Bukan nak balik, nak pergi mana tak? Gelap pula sini. Bye bye. Hello, hello. What you doing? Sudah makan? Nyum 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 nyum. What is your name? What is your name? Your name, your name. What is your name? Say bye bye to YouTube. Bye bye. Bye bye YouTube. Say bye bye to YouTube and subscribe. Bye. Dah tu ke? Dah map ke? With my tiger. Bye. Bye bye. Say bye bye. Tengok guys, dia disco dalam kereta pula. Tak ada.
Tak ada. Tak boleh, kita makan lagi. Aduh. Ocek lagi in the house, buruk Dani tindok baru, hamba pengawal besar itu tindok aja, yang ni ya, yeah. Dani pagi sambung tindok baru, yang mengasuh aku melusuh, anda kawan sambung mebel pulang, maya malam petang gay terpecah. Dari pagi aku alu tidur baru, ada orang boleh ngelara aku. Biar si jamada hendak aku kisah, namai pengawanku sehari-hari tu aja. Nuan aku bukannya sama, aku sikit buruk padu nak kisul. Tiku kat indonya mehalaku, kapan angka kiru lah bantu mata kumpul. Aku tu macam menusuk pura tengah hari, dan muda ni macam tiba katu tiap hari. Aku pagi sambung tindur baru, yang mengasuh aku melusuh, anda kawan sambung mebel puan, maya malam petang nice. Terpecah. What? Ini ada
adalah teman lelaki Yani. Hari ni kita ada apa? Hari ni kita ada fashion show, iaitu saya. Ada apa kita Google? Oh, ini di sebelah kanan saya, okay? Kita di tahun ini. What's your name? Orang putih, salah. Awak akan pakaian. Jom. Okay, fit dan juga ni, dia punya tancap. Harga tancap 70, nama dia tetap juga. Ini ada tanjak batik naga berlabuh dengan harga RM70. Macam orang nak pergi ini eh. Pergi ini lah, pergi ini lah. Tak nak try ya ni? Asap-asap. Asap-asap. Bahan. Saya kaki. Kenapa pakai ni? Okay, okay. Sekarang kita orang tengah shopping. Okey. Macam ya? Rasa okey abang datang sini. Ada promosi terhadap abang. Saya bagi harga kasih sayang. Abang rasa. Abang beli kat abang. Abang mandu. Sedap. Okey. Sedap. Okey. Okey. Terima kasih. Okey. Shopping dulu guys. Perfume pula. Sekarang saya nak makan madu. Guys, dia terai madu. Sedap tak? Sedap. Terbaik. Okay. Tidak terlalu manis dan anda rekod sengit. Anda rekod sengit? Ni. Ni kan. Sekarang sudah habis. Habis eh? Ha, satu lagi lah. Makan makan. Cepatlah. Today we gonna test some honey. Mantap bosku. Tidak terlalu manis dan
okey? Okey. Wei dia. Ha ha ha. Kita kat mana ni? Dekat Mua. Kita dekat KL lah. Jom jom jom. Kita ikut Datuk Wen. Ni Datuk Wen baru beli kereta api. Harga RM2.10. Kita nak naik. Sekarang kita nak naik kereta. Ha, kita nak naik kereta api. Train to Busan. Bye-bye. Bye, Datuk. Jom, Datuk. Jauh. Kita nak pergi mana lagi, ya? Cepatlah. Nak apa ni? Ha? Tak faham. Ni video lah. Tak ada gambar ke? Tak ada gambar, video je. Okay, jom. Kita nak pergi mana sekarang? Kita nak pergi... Ha ni. Jom kita ikut dia. Date Nina. Marilah kita pergi. Nama saya Date Nina. Tengoklah butik saya yang terkenal. Ya, ini butik Date Nina ya. Tuan-tuan dan puan-puan boleh singgah. Okey. Sila masuk. Ah, besar, sangat besar Date Nina punya butik. Ini Datuk, ini Date. Ah, dekat kita dekat keluang. Mana keluang? Ha, nampak tu. Kita dekat keluang ya. Okay, ni Datuk. Ni Datin. Okay, mari kita jalan lagi. Ada, kalau sesiapa nak kerja VPN. Ha, dengar tu. Boleh kerja dengan Datin Nina ya. Kita akan nak bagi gaji RM5,000 satu bulan. Okay. Cekik darah. Mana? Dia tengah beli kasut. Pilih mana satu tu? Nama Cina normal lah. Alamak, Datuk ni kacau lah Datuk. Dia kasut Cina pula Datuk. Tu nama mai semua tu. Ha. Cie. Ah, tengok orang tu cie. Ah, tengok orang tu peace. Okay, ini Datuk Wen. Datuk Nina punya butik. Ni baju dia. Apa? Boleh pilih ya. Depa sila datang ya guys. Satu helai RM20. Tertiba. Okay. Nah. Ni GF Datuk. Datuk Wen punya GF, okey. Nampak tu dia pergi. Nice. Wait. Kasut guys. Nike guys, Nike lah. Boleh tak pakai tu guys? Tak. Tak boleh. Mau tali je lah.
How much? Sudah mau tidur kah? Sian dia. Sekali lagi di rumah guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe.